Selamat pagi kepada semua saudara-saudari dalam Kristus Yesus. Hari ini adalah satu hari yang baru. Kita sama-sama mau merenungi firman Tuhan dan menyelidik dengan lebih dalam lagi dengan firman Tuhan supaya kita boleh diberkati dengan lebih dalam. Ada satu kebahayaan, satu risiko Kristian hari ini adalah selalu nipis tentang pengetahuan dan juga pemahaman ataupun kesedaran dan juga satu keazaman untuk mengikut firman Tuhan, mengikut kehendak Tuhan dengan hati yang begitu kukur dan satu keinginan untuk memperolehi kehendak Tuhan ataupun menurut kepada kehendak Tuhan dengan begitu jelas. Maka marilah kita sama-sama berdoa supaya Tuhan memberkati kita pada pagi hari ini. Tuhan Bapa di surga, kami datang kepadamu dengan satu kesukacitaan sebab kami diberi peluang untuk mendalami firman Tuhan. Ini bukan sebab kami sangatlah pandai, sangatlah baik, tetapi kami adalah begitu miskin dalam rohani, tetapi berkat Tuhan sudah dianugerah kepada semua kami, supaya kami juga diberkati sama ada kami yang berkobar ataupun dengar, semua memerlukan Roh Kudus bekerja di antara kami. Menyelit hati kami, lihat sama ada hati kami, ada fokus kepada Tuhan, ada fokus kepada nafsu daging, dosa, kesombongan, dan kesemua yang tidak disukai oleh Tuhan. Ampunlah dosa kami, suci kuduskan jiwa kami, melalui darah Yesus Kudus yang dicurahkan di atas salib, melalui firman-Mu, mempancar hati tak kami dan juga kerja Roh Kudus yang menyentuh hati kami. Dalam nama Kristus Yesus kami berdoa. Amin. Saudara-saudari, Yesus Kristus berkhotbah di atas gunung dan mendeklarasikan tentang kehidupan dalam kerajaan surga. Saudara-saudari, Yesus Kristus berkata, berbahagialah orang yang suci hati, sebab mereka akan dapat melihat. Kita meneroka makna dan kepentingan melihat Tuhan sekurang-kurangnya ada 8 hasil apabila kita melihat Tuhan, dan biarlah kita merespon untuk melatih diri supaya melihat Tuhan ataupun melatih latihan untuk mengkuduskan jiwa kami melalui kerja Roh Kudus bekerja sama dengan Tuhan. Saudara-saudara, kita akan meneruskan menggunakan satu buku yang sangat baik yang dipanggil Bersukacita dalam Kerajaan Surga yang ditulis oleh Dr. Wong Hung King yang diterbit oleh Tiantau Publishing House Limited Desember 2022 di Hong Kong. Saudara-saudari, perkara yang pertama yang sama-sama kita akan nikmati apabila kita melihat Tuhan, sebab Yesus kata berbahagialah orang yang suci hati sebab mereka akan dapat melihat Tuhan. Sudah kita ketahui banyak pengajaran dari segi perjanjian lama, perjanjian baru, dan sekarang kita nak memasuki tentang apakah sebenarnya hasil melihat Tuhan. Yang pertama, kepuasan dan kesukacitaan. Melihat Tuhan membawa kepuasan dan sukacitaan yang tertinggi dalam hati. Semua orang di dunia ini mencari sukacita. Orang mengambil nafsu daging atau membuat dosa untuk memperolehi kesukacitaan. Tetapi sebenarnya hanya dalam Tuhan Yesus Kudus kita baru boleh memperolehi kepuasan dan kesucitaan yang tertinggi dalam umat manusia. Seperti yang dinyatakan dalam Mazmur, pengalaman melihat Tuhan adalah satu kerinduan rohani yang sangat mendalam. Daud menyatakan bahawa kasih Tuhan lebih baik daripada kehidupan itu sendiri. John Calvin percaya bahawa Tuhan adalah kepenuhan sukacita sejati dan melihat Tuhan adalah kebahagiaan tertinggi manusia. John Wesley juga mengajar kita supaya kita boleh menghaus Tuhan lebih daripada semua perkara. Dan apabila kita ada satu kerinduan, satu kehausan akan kebenaran, maka kami akan ada peluang untuk lepas diri dari dipenuhi oleh dosa. Augustine menyatakan bahawa melihat Tuhan membawa sukacitaan tanpa pantas yang memenuhi hati manusia dengan kebaikan yang sempurna.
Jadi apabila kita melihat Tuhan, Tuhan akan memberi satu kesukacitaan yang memenuhi hati kita yang sangatlah uh, tidak terbatas. Maksudnya sangatlah berabadi. Ada maksud yang abadi, yang kekekalan, dan juga memberi kita kebaikan yang sempurna. Ada kesukacitaan yang membawa dosa. Ada orang mau tinggal bersama sebelum kahwin, mereka mau menikmati keseronokan, tetapi itu akan membawa kesalahan untuk selama-lamanya. Tetapi dengan berkat Tuhan, Tuhan ampun dosa kami, dan kita ada satu kemuliaan yang baru. Sukacita itu begitu besar dan berkuasa sehingga mengisi hati manusia sepenuhnya. Adakala jiwa kita berasa ruang atau kekosongan atau kesedihan. Tetapi kemuliaan dan kekasihan Tuhan memenuhi fikiran kita dengan sepenuhnya, membawa kita mengalami pengalaman rohani yang mendalam. Perkara yang kedua, apabila kita ada peluang melihat Allah, sebab berbahagialah orang yang suka suci hati, sebab mereka akan melihat Allah. Melihat Tuhan. Pengalaman melihat Tuhan menghasilkan perubahan dalam kehidupan orang yang percaya. Yang diubah menjadi serupa dengan citra Tuhan. Menerima kemuliaan Tuhan. Sifat-sifat Tuhan yang kekalan, yang berabadi, yang tidak berubah itu. Seperti kesucian, keadilan, kebesaran, kesetiaan, dan sebagainya. Ini adalah satu proses yang bermula ketika orang Kristian bertaubat dan berbalik kepada Kristus. Taubat yaitu berubah dari sini sendiri ada dosa kepada Tuhan, dan Tuhan dengan kerjasama dengan Tuhan berubah hati dan berubah tindakan dengan firman Tuhan dan kerja Roh Kudus. Pembaharuan itu memang beransur-ansur. Roh Kudus membaharui orang yang percaya secara beransur-ansur dalam Tuhan. Dikembalikan kepada kesempurnaan dan kemuliaan yang asal. Perubahan ini akan mencapai kesempurnaan ketika Yesus Kristus datang pada kali yang kedua. Saudara-saudari, Hans Bosma mengatakan bahawa transmigrasi menjadi pusat kepada proses penyucian dan penilahian. Ketika kita mendalami hidup kita dalam Tuhan, melihat kemuliaan Tuhan, adalah mengalami satu transfigurasi. Maksudnya berubah jiwa kita dengan penyertaan Tuhan dalam proses rohani yang sama dalam kehidupan. Perkara yang ketiga, apabila kita hasil melihat Tuhan, sebab Yesus kata, berbahagialah orang yang suci hati, sebab mereka akan melihat Tuhan. Melihat Tuhan membawa berkat hidup. Mazmur 24 ayat 3 menyatakan bahawa orang yang bersih hatinya akan menikmati berkat Tuhan. Mereka adalah kuburan yang menerima berkat dari Tuhan, seperti yang dinyatakan dalam berkat imam besar dalam bilangan 6 ayat 24 sampai 26. Kitab suci mengajar bahawa orang yang jaga hati bersih akan menerima kemuliaan Tuhan. Kemuliaan maksudnya adalah satu perkataan yang merangkumi sifat Tuhan yang berabadi, yang tidak akan berubah dan juga berkekalan, seperti kesucian, kasih sayang, belas kasihan, kesetiaan, dan sebagainya. Manusia perlu menjaga mata rohani mereka agar tetap bersih untuk melihat Tuhan. Orang yang melihat Tuhan akan menikmati berkat Tuhan dan hidup dalam kasih karunia dan damai sejahtera. Ini adalah hasil dari menjaga hati yang bersih dan mata rohani yang terbuka. Maka kalau masa kita ada hati yang tendang, biar kita diperkuduskan oleh Kristus Yesus, dipenuhi oleh kasih Yesus, dan kita mencari Tuhan untuk mengampuni dosa kita supaya kita ada diperbaharui. Kalau kata kita masih ada kekuatan yang tidak menyerah diri kepada Tuhan, sebab kita anggap diri baru boleh menyelesaikan semua masalah, maka kita perlulah minta Tuhan ampunlah dosa kita supaya kita serah semua perkara kepada Tuhan tanpa khawatir dan tanpa takut ataupun bimbang. Saudara-saudari, apa yang kamu bimbang pada ketika ini? Biarlah kita menyerah kepada Tuhan, sebab dalam kasih tidak ada takut. Kalau kita kasih,
kita tidak bimbang. Sebab kita ada kasih Tuhan yang sepenuhnya. Sebab kasih Tuhan tidak akan tinggal kita. Sama ada yang mereka yang tinggi. Adakah mereka yang berkuasa ataupun mereka yang bertentangan Tuhan. Semua kita tidak takut. Sebab kasih Tuhan akan memelihara kita. Kita tidak ada apa takut. Kita hanya ada berkeberanian untuk hidup demi Tuhan. Kalau kita ada apa dosa, kita serah kepada Tuhan dan hati kita fokus kepada Yesus. Apa yang Yesus kata kita buat. Apa ada kesusahan, apa ada kesulitan, kita serah kepada Tuhan. Kita berfikir dan berpusat Kristus Yesus. Ada orang kata, kita mesti berfikir positif. Tidak. Bukan kita positif. Kita berfikiran berpusat Kristus. Sebab positif itu sangat human. Maksudnya berpusat manusia dengan cara diri. Kita mesti berpusat Yesus. Karena Yesus Kristus baru pandai ajar kita. Perkara ini hendak fikir dari sudut apa? Sudut positif, kita positif. Kalau Yesus kata ini perlulah kita sedih. Sedih ini kita dianggap negatif. Kita sebenarnya dosa ini sedih. Macam sangat negatif. Tak apa. Sebab kalau kita sedih, kita terasa sedar diri, ada kelemahan, ada kerumitan, ada ketidakbaikan, maka kita akan dapat dari bahagian Tuhan. Jadi marilah kita lihat Tuhan membawa berkat hidup. Yang keempat, kehidupan yang subur hasil. Apabila kita berbahagia dalam suci hati, berbahagia orang yang suci hati sebab mereka akan lihat Tuhan dan kehidupan akan subur. Kehidupan yang subur digambarkan seperti pohon di tanah di tepi sungai, berbuah lebat dan tetap hijau setiap tahun, seperti yang dinyatakan dalam Mazmur 41 ayat 3. Orang yang melihat Tuhan juga digambarkan sebagai pohon khomba di rumah Tuhan yang tetap subur dan berbuah hingga usia lanjut. Kehidupan yang subur juga diumpamakan seperti pohon aras di Lambanung yang terus hijau dan berbuah. Bahkan pada usia yang lanjut seperti yang dikatakan dalam Mazmur 92 ayat 12 sampai ke 15. Perkara yang kelima yang kita akan mengalami apabila kita berbahagialah orang yang suci hati sebab mereka akan melihat Tuhan, ialah melihat Tuhan memperjelaskan misi hidup. Yakub bergurak dengan Tuhan dan menerima nama baru Israel yang berarti aku telah melihat Tuhan berhadapan muka dengannya. Musa melihat Tuhan disemaduri dan dipanggil untuk mempimpin orang Israel keluar dari Mesir. Isaiah melihat Tuhan duduk di atas takhta yang tinggi dan menerima panggilan untuk menjadi nabi. Paulus bertemu Yesus yang hidup dalam perjalanan ke Damaskus dan menjadi rasul bagi bangsa-bangsa bukan orang Yahudi. Saudara-saudari, yang keenam, berbahagialah orang yang suci hati sebab mereka akan mendapat melihat Allah, melihat Tuhan. Apakah hasil melihat Tuhan? Hasil melihat Tuhan membawa orang yang percaya ke dalam persekutuan. Melihat Tuhan bukanlah satu pengalaman yang sangat statik, yang tidak dapat ubah, tetapi persekutuan dengan Tuhan ada sangat aktif, dinamik, dan sangat berinteraksi. Yang kedua, persekutuan membawa orang melihat Tuhan, masuk ke dalam persekutuan yang lebih dalam dengan Tuhan. Persekutuan memang ada dua hala. Dari Tuhan, kita menerima firman Tuhan. Dari kasam kami, kita boleh mengeluarkan apa yang dalam hati kita, dan kita mendengar firman Tuhan, dan juga gerakan Roh Kudus di dalam mempancar firman Tuhan, mempancar cahaya Tuhan melalui firman Tuhan. Berbagi. Apabila kita menikmati persekutuan Tuhan dengan lebih dalam, kita menikmati kehidupan yang diterima dari Tuhan dan juga berbagi kehidupan itu dengan orang lain. Yang bersaksi, Yohanes menulis kami telah melihatnya dan bersaksi bahwa kehidupan ini telah ada sejak awal. Apabila kita ada perhubungan dengan Tuhan, kita bersaksi untuk Kristus Yesus. Perkara yang ketujuh, untuk orang yang ada berbahagia orang yang suci hati sebab mereka akan melihat Allah Tuhan. Perkara ketujuh hasilnya ialah melihat Tuhan dan mengenal identiti sejati diri sendiri. Melihat diri di hadapan Tuhan
apabila seseorang melihat diri sendiri di hadapan Tuhan, dia akan menyadari bahawa dirinya hanya makhluk ciptaan. Yang kedua, mengenal diri dengan jelas. Melihat Tuhan membantu seseorang mengenal diri sendiri dengan lebih jelas dan memiliki pemahaman yang baru tentang diri sendiri. Dan juga kita lalu akan mengakui dosa, melihat Tuhan membawa kita kepada pengakuan yang jelas tentang dosa kita dan perlunya pengampunan dari Tuhan. Penerimaan penghambatan, pemahaman yang benar tentang identiti diri kita akan membawa kita penerimaan pengampunan dan keselamatan yang diberikan oleh Tuhan. Yang terakhir, apabila berbahagialah orang yang suci hati, sebab mereka akan melihat Allah. Perubahan dan penerimaan misi hidup adalah hasil melihat Allah. Tujuan tertinggi, Nietzsche menyatakan bahawa jika seseorang tidak mempunyai tujuan tertinggi dalam hidupnya dan tidak dapat mengenal identiti sejati, hubungan dengan Tuhan, kehidupan hanya dapat mencapai tujuan tertinggi apabila mereka berusaha untuk mencapai kesempurnaan dalam hubungan dengan Tuhan dan gereja. Jika kita melihat dan mendengar Kristus, kita akan menemui identiti dan tujuan hidup kita yang sejati. Saudara-saudari, perubahan dan penerimaan misi hidup. Apakah yang perlu kita buat? Kita perlu ada latihan untuk melihat Tuhan, yaitu asas rohani. Bosman menyatakan bahawa melihat Tuhan adalah tujuan tertinggi orang percaya dan Tuhan memberikan janji abadi orang percaya untuk satu hari nanti melihat Tuhan muka ke muka. Tuhan adalah guru, orang percaya adalah murid. Melalui hubungan ini, murid perlahan-lahan mengambil bahagian dalam keindahan Tuhan, semakin lama semakin menyerupai itu. Roh Kudus membawa kita kepada hubungan dengan Yesus Kristus. Dalam hubungan dengan guru ini, orang percaya diajar untuk semakin melihat Tuhan dan berkembang dalam penglihatan mereka. Tuhan adalah Bapa sekara cahaya. Kita perlu berada dalam cahaya untuk dapat melihat Tuhan. Tuhan menerangi hati kita sehingga kita dapat melihatnya dan tinggal di dalam hadirat. Semua Tuhan memberkati kita lebih kenal akan Tuhan apabila kita berbahagialah. Orang yang suci hati, berfokus kepada Tuhan, Tuhan akan membiarlah kita melihat kewujudannya. Melihat penyertaan Tuhan dalam jiwa kita. Dan juga mempancar cahaya kepada kita, lebih tahu tentang jiwa dan makna untuk kita, dan kita lebih puas dalam kesucian yang dipunai oleh Tuhan. Dalam nama Yesus Kristus, kita puji Tuhan. Mari kita berdoa bersama. Tuhan Bapa di surga, sangat sukacitalah apabila kami dapat melihat Tuhan. Tapi ini memang satu pengalaman rohani yang paling tinggi. Walaupun kita tidak dapat jumpa Tuhan sepenuhnya, tapi biarlah kami lebih fokus kepada Tuhan dan beransur-ansur kami akan lebih kenal dan melihat Tuhan, kemuliaan Tuhan, sebahagian daripada Tuhan, supaya kami boleh diberkati dan menjadi orang yang benar-benar diperkenal oleh Allah. Dalam nama Kristus Yesus kami berdoa bersama. Amin. Semua Tuhan memberkatimu dan kita jumpa lagi